Ubah ciptaan Tuhan. Kini mahu kembali ke pangkal jalan. Itulah isu yang dihadapi oleh mereka yang anda gelarkan pondan, maknya, pengkit dan juga transgender ini. Ini juga merupakan satu isu dan juga kontroversi dari sudut pandangan agama, hak asasi, sains, perundangan mahupun budaya. Jadinya minggu ini dan hari ini kita bersama dengan panelis membincangkan tentang mereka kembali ke pangkal jalan. Teruskan saksikan Transparency. Uh, satu konflik dalam mind yang dialami oleh seseorang sama ada lelaki kepada perempuan atau perempuan kepada lelaki betul kan okay, jadi kan pandangan saya sebenarnya dalam konsep kita sebagai negara Islam kan eh, Malaysia adalah satu yang tak wajar lakulah okey so kalau kita berbalik kepada agama kita obviously benda ni ada sesuatu yang di luar norma kehidupan kita sebenarnya kita tak tengok People tak tanya you sampai ke tahap tu tau You ni gender apa uh, As long as you manage to perform Apa yang negara nak uh, Ke arah negara lebih maju Jadi itu bukan satu isu Cuma janganlah anda menjadikan image tersebut You portray kan sebagai sesuatu yang Dengan you carry that, that transgender tu You buat sesuatu yang tak betul Jadi itu akan masukkan image negara lah Berbagai pandangan daripada mereka di luar sana mengenai isu untuk minggu ini dalam transparansi. Terima kasih kepada anda yang senantiasa bersama dengan kami setiap minggu dan hari ini seperti yang kita maklumkan daripada awal tadi transgender kembali ke pangkal jalan. Dan hari ini alhamdulillah bersama dengan tetamu jemputan kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah cantik berbaju purple itu dia. Dr. Robiah K Hamzah juga merupakan seorang motivator, pendakwa, trainer dan juga kaunselor dan juga merupakan Masalah. ibu, umi, mama. Nak panggil ya. mama ke umi? Panggil umi. Panggil umi. Among <laughs> um, kata lebih dekat sikit kan? Oh Tapi itulah dik kan doktor. Uh, bila kita sebut pasal transgender, in fact rata-rata uh, kawan dekat luar sana tu kan uh, ada yang mengatakan tak salah. Ada yang katakan macam eh transgender ni tak boleh, benda yang sangat negatif. Uh, ada beberapa pihak yang agak keliru. Bila sebut pasal transgender, bila sebut pasal gay, bila sebut pasal apa lagi, uh, lesbian, uh, uh, homosexuals, pengkit, okay. segala lah mm -hmm. semua nama ni lah. Mm -hmm. Mungkin kita uh, hilangkan sedikit kekeliruan mereka dulu. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh apa yang um, pertama terima kasih kerana diberi kesempatan terima kasih untuk bersama dengan Farah dan juga dengan apa nama ni? transparency transparency kalau tak transparent kita kena transparency hari ini kita, kita. okey uh, apa yang disebut oleh oleh Farah tadi adalah di antara penyakit-penyakit ataupun di antara karakter-karakter yang sedang muncul dalam apa kita kata dalam masyarakat kita uh -huh. disebabkan oleh berbagai faktor yeah. jadi kita kata kalau apa yang dikatakan um, transgender itu ialah mereka-mereka yang terlibat tidak menerima hakikat apa yang dibekalkan oleh Allah pada mereka dari segi jantina uh -uh. kerana mereka berusaha untuk mengubahnya itu kalau kita -kata, kata transgender sama ada mengubah dalam bentuk luarannya bubuh macam-macam, uh, silikon-silikon di mana-mana ataupun uh -huh. memang menjalani operasi terus uh -huh. menukar jantina Artinya biasa, terus bubur terus apa yang ada untuk mendapatkan apa yang mereka mahu. Itu, itu yang kita kata transgender. Kedua, kita kata kalau lesbian, biasanya kita kata emosi-emosi ataupun orang yang memiliki emosi yang membinat dengan sejenis. Kalau di perempuan, dia panggil lesbian. Kalau lelaki, dia panggil gay. Uh, uh, bukan gay, dia panggil gay. Uh, homoseksual. homoseksual. Ha, okay. ha. Kalau kita tengok gay pula, gay adalah mereka yang ada, ada nafsu, tapi uh, juga kepada uh, sejenis. Mm -hmm. uh, tapi dia tidak terlalu menyerlahkan keinginannya itu dia ah. hanya akan uh, berfungsi ataupun melayan um, nalurinya itu uh -huh. dalam situasi-situasi yang sangat teratur yang sangat beradab sebab itu mereka ini ada yang daripada five professor, doctors engineers high levels right. post and so on they, they can yeah. perform very well in the management uh -huh. uh, dalam pengurusan umi uh, ada jumpa yang profesor ada yang jumpa uh, CEO ada uh -huh. uh, maknanya kita tak nampak pun kita tak nampak pun secara jelas tapi bila dia kata um, pernah satu kes yang dia tahu dia gay tu dia kata dia visiting professor di Indonesia di di Singapore. Yeah. Aril asli Singapore. Berbual macam biasa, very uh -huh. friendly. um kita tak nampak apa-apa pun, tak nampak kelainan apa-apa. Mm -hmm. uh, tapi bila berbual, ada kata, I got house, I got my, ada, saya ada rumah di Australia, saya ada rumah di Jepun, di, di merata Jepun, lah. mm -hmm. dunia. Kenapa? Saya kata, why why you have so many houses? Oh, saya kata, every three months. Sebab dia visiting professor, jadi three months, three yeah. months, three, month. so, uh, three months. So, I kata, keep on changing, three months. So, saya kata, how about your family? Yeah. How habok your family? So my friend yang dekat dengan I, tolak kaki I. Oh, <laughs> tu, dia, tu dia. Reaksi masyarakat, tolak kaki. Aip, <laughs> aip, Artinya tak boleh tanya lebih daripada itu. Ah, ah. oh, no, I don't have any family. Um, bila dia cakap, I have no, tak ada family tu, saya rasa, Oh, Nampak <laughs> tak? Uh -huh. Jadi tak boleh nak panjang lagi. Baik. Okay, thank you very much. Thank for the chat. Um, so demak. itu adalah perbezaan-perbezaan. Dia -perbezaan, uh... dia ada ada kemahiran. Kebanyakannya pandai masak. Baik. Jadi cara mereka mempengaruhi orang-orang adalah melalui cara makan. Dia akan buat pesta makan-makan dan makan di rumah. Parti sana, parti sini. Ya. Yeah. Uh, itu sebahagian daripada kalau kita katakan dia agis. Dia tak ada jenis yang nak tunjuk apa-apa ke apa yeah. tak ada. Dia run normal life. So, dalam erti kata lain so bila kita bercerita pasal transgender ni ia lebih kepada merubah fizikal merubah kehendak. merubah keadaan Apa luar yang Allah bagi uh, maknanya mungkin ia boleh bermula pada daripada bawah maksudnya dari dari sudut uh, muda lagi budak lagi budak, uh, budak lagi kita ni sifara ni asyik pakai baju boy saja Ataupun anak Ini pengalaman juga Aha. Anak apa, seorang kawan Anaknya lima-lima lelaki Lima-lima lelaki Jadi teringin sangat Nak ada anak perempuan Dapat seorang anak Nombor tiga ke nombor empat Tak pasti Wajahnya ada mirip-mirip perempuan Akhirnya dia pakai baju perempuan Si ibu ni si, Baju lelaki sorry ha. Anaknya lima-lima perempuan, lima perempuan Dia pakai baju lelaki oh. ha. Jadi ada satu lagi kes saya pergi orang, pergi uh, hari raya tengok banyak baju Melayu tu baju-baju Melayu aha, aha. Dia, yang kita tahu dia tak ada anak lelaki tapi ada banyak baju Melayu dia ampai dia ampai ampai nak pintu dia saya kata siapa pula yang pakai baju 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 aha, Melayu so, misalnya, Aris, ni suami saya risin baju lain selasa baju lain kan rupanya baju anak-anak dia ha. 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 Itu baju Linda. Kenapa bagi dia pakai baju rayanya? Baju lelaki. <laughs> Itu dia nak macam mana? Dari muda dah tak dikawal. Yes. Dia Dibiarkan seluas saya biasa. Ya? So daripada hmm. cerita uh, doktor ataupun oh, saya panggil Umi boleh Umi. Eh? Uh, uh. Uh, daripada cerita Umi ni juga ada kala membuatkan dari daripada sokongan ataupun daripada ibu bapa ni galakan, galakan dan... ni juga membuatkan dia keliru yes. sebab ialah kita dah lahir-lahir Jadi sebab mak kita yang bagikan kita pakaian-pakaian mm -hmm. itu mm -hmm. mahu pula lelaki ataupun perempuan kan mm -hmm. adakah disebabkan disebab itu juga tertimbulnya ter ter kekeliruan dan menjerumus kepada transgenet pertukaran jantina tu ya itu sangat besar contohnya amia ada empat anak mm -hmm. ada seorang lelaki mm -hmm. dia tengok kakaknya pakai skirt pakai cantik-cantik baju, cantik -cantik baju bedak lawa, lawa kan dia pernah letak sarung baju kurung punya kita bubuh getah kan mm -hmm. jadi eh Kenapa bang? Saja nak terai? No, never ever kita cut off tu dari situ. Mm -hmm. Kalau beli baju pun jangan ada yang corak-corak yang ada gambar-gambar warna banyak-banyak ke -banyak, apa yang ada yang ada kaitannya dengan ladies. Mm. Ah ha, jadi maknanya kita yang cut off dulu. Tapi kalau kita biarkan terutamanya dia seramalah yang banyak. Yeah. Nak jadi pelakon, kata nak buat drama. Ya yeah, tak ada perempuan. Ha, ha, tak ada, ada perempuan, perempuan. pula tu kan ha. terpaksa lah volunteer jadi perempuan <laughs> ataupun yang perempuan jadi lelaki. Jadi daripada itu dia dah rasa ada sedikit satu satu naluri baru timbul contohnya hmm. ataupun penari, ada penari yang tak dia lelaki Makin dia jadi lelaki Tak ada perempuan Dia jadi tapi macam tu Tapi itu dari sudut uh, ke, uh, Tugas ataupun Tapi hmm. dari sudut sosial media ni Ada Ada berimpak kan juga kekeliruan Sangat tu. Sangat banyak. Sangat Satu banyak. Satu daripada saluran paling besarnya lah dekat platform media. Baik, Sem itu ada gambar, ada cerita, ada ada contoh, ada cara, ada, ada video, ada, ada video, ada semua ada Baik, ada Baik, banyak lagi masalah. yang yang akan kita berbincangkan hari ini tentang transgender. Kita dah hilangkan sikit kekeliruan. Pakan. Kita akan kembali selepas ini transparency. sepatutnya memberikan peluang kedua kepada golongan transgender. Kenapa saya bercakap begitu? Sebab mereka juga mempunyai naluri, mempunyai perasaan dan mempunyai uh, keinginan yang sama rata seperti mereka yang bukan golongan transgender ini. Saya rasa tak perlulah kot sebab kita ni semua sama je kan. Bila kita bagi dia go... Uh, keistimewaan dia akan lebih-lebih -lebih pula. Uh, jadi maknanya bagi je sama jadi dia orang akan tahu benda tu oh tak ada kelebihan masing-masing. Oh, tidak ada kelebihan masing-masing. Panas nampaknya. Komen daripada uh, rakan kita kat luar sana tentang isu transgender pada hari ini. Uh, doktor, tadi doktor kata nak komen? Itulah kalau kita kata ada kelebihan masing-masing. memang ha. Allah jadikan semua manusia ada keistimewaan ada kelebihan ada kekurangan hmm. maka yang lebih bertampung lah yang kurang yang kurang belajar-belajarlah supaya lebih. Ha, ha. Artinya tidak boleh pandang dia, dia lebih kita kurang atau teruk kurang. Mm -mm, saya memang biar dia lebih orang kata biar dia lebih ataupun kurang daripada segi uh, kebolehan. Tapi kalau dari segi fizikal tu jangan ditambah-tambah. Ha, itulah cerita. Jangan dikurang-kurangkan. Dikurang betul, ha. betul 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 ha. sebab itulah timbulnya transgender ini. Tetapi uh, masyarakat Masyarakat dekat luar sana selalu katakan jelah katalah saya letakkan diri saya sebagai mereka ini kan mm. um, a umi umi tak faham saya umi mm, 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 saya mm. ni yelah umi juga dulu yang bagikan baju dekat saya umi mm, mm, mm. umi tak faham dia mereka ini menyalahkan kita masyarakat mm. ataupun mungkin uh, ibu ayahlah dulu okeylah ibu, ibu ayah, ayah guru kawan-kawan and -kawan. scenario yeah you don't understand me mm. macam mana kita nak memahami mereka okey pertama kita tak boleh bantu orang tak boleh ubah orang kalau kita tak dapat tak rapat makni dia tak jadi kawan rapat kita. Hmm. Dia tak jadi orang yang dia paling percaya ialah kita. Kalau dia nak jalan-jalan dia cari kita. Kalau dia nak melancung dia ajak kita. Ya. Yeah. Nampak tak? Artinya sebab itu Nabi pesan, kamu kalau belum tidur di rumah dia, mm -hmm. kamu belum pernah makan bersama dia, mm -hmm. kamu tak pernah melancung bersama dia, kamu jangan kata kamu faham dia. Ah. Faham tak? Ha, itu itu Nabi pesan. Jangan tokoh-tokoh nak nak kategorikan orang dia begitu begini padanya kau pernah tidur tak? jadi saksi saja zaman Rasulullah. Okey ya Rasulullah saya jadi saksi. Apa apa modal kamu ada? Saya pernah tidur kamu pernah tidur rumah dia tak pernah gugur jadi saksi. Tak boleh hmm. jadi saksi walaupun dia benar-benar tahu. Jadi kalau mereka pun begitu. You tak boleh trademark trademark dia begini dia begini kata lagi you belum ada asas. Latar belakang dia macam mana, mak uh -huh. ayah dia macam mana, uh, abri, apa cara pendidikan macam mana. Uh -huh. uh, sebab itu kita kata kita tak boleh jump into conclusion. Uh -huh. Dia cikgu ke, dia siapa-siapa ke, walaupun dia mak bapak mak bapak tak kenal anak dia. Uh -huh. Tak kenal anak dia, maka dia dia tak berapa nak tak ambil kisah kalau kelainan-kelainan itu. Mm uh -hmm. -huh. Lah itu biasalah orang lain-lain kan bakat masing-masing. Ha, ah contoh. Uh. Jadi akhirnya dia subuh-subuh subuh-subuh. Jadi sekali lagi kalau kita kita rasa nak jadi kaunselor, kita rasa nak jadi nak jadi pendamping dia, kita rasa kita nak betulkan dia. Terutama NGO lah. Umi dengan NGO daripada yeah. bukan ketua. sangat aktif ni U Umi ni. Maksud okay. Allah. Sebab tu yang, yang terakhir ni masih dengan Dewan Da'wah. Masih juga fokus benda-benda ni. Uh -huh. okay. Bila Dewan Da'wah da negara, kita kata kita buat apa saja based on this and we go all out contoh yeah. jadi kekuatan yang kita uh, pertama kita kata peta, yang paling berkesan ialah anda an, an, uh, kawan, kawan kawan dia kawan kalau dia, dia sudah remaja kalau dia kanak-kanak mak ayahlah uh -huh. mak ayah dengan cikgu itu pun cikgu tak boleh kritik dia menyentuh mereka tak boleh kata they are lacking dia, dia kamu ni apa Yang gaji sangat perangai ni Asalah pakai baju yang bukan-bukan jelah hmm. nampak tak dia bagi komen-komen ah -komen, oh, salah ah huh? tak kena sewai. Ha -ha. Nampak tak? Sebab dia pun lagilah tambah keliru dia lagi Dia tambah keliru dan dia, hmm. dia akhirnya ditakut. Aku ni sebenarnya nak pakai apa? Jadi kalau pakai seluar, seluarnya mesti bagi contohnya. Hmm. Ha, tidak seluar ketat, tidak ha, contoh. Maknanya kejang kita, ayolah seluar tu tak sempat tak sesuai lah. Tak boleh pakai macam tu." Ha, contoh. Artinya komen-komen dari kecil itu menyebabkan dia simpan dia punya keinginan tu. Dia hmm. dia teringin nak pakai seluar. Betul. Tapi mak tak guide no seluar orang perempuan tak boleh pakai seluar orang lelaki contoh, contoh. kan jadi itu dia diluka. luka luka disimpan dan, dan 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 bila cerita pasal tersimpan tu kan hmm. uh, ada yang mengatakan saya tersimpan perasaan macam yalah mungkin keinginan-keinginan uh, tu dah ya Allah inilah takdir dah dah, dah takde saya. Hmm. Uh, ada yang ialah menggunakan maafkan saya kalau saya, saya silap cakap. Dan semua itu dah semua telah tertulis. Hmm. Doktor, tertulis semuanya doktor, bukan okay. saya mahu begini doktor. Okay. Bila kata tertulis, Allah kata aku beri kamu aku, aku beri ilham untuk kebaikan, aku beri ilham untuk keburukan. Sebab hmm. itu kita ihdinasi eh, rotot musakim tu 17 kali. Hmm. Maknanya apa kita kata tertulis ataupun ada orang kata kalau Allah tak izin tak jadi. Hmm. Mana Allah izin aku jadi macam ni. Okeylah tu. Maknanya balik sebab itu kita kata kalau dia tak cukup ilmu agamanya dia akan banyak terpesong. Hmm. Dia akan banyak gelincir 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 akan buat ujar sendiri. Akhirnya dia hmm. tak suka ulama, tak suka ustaz, tak suka ustazah, tak suka jumpa orang yang bercakap pasal agama, tak suka cakap pasal Quran. Ha, ini pengalaman-pengalaman Tapi mungkin tak kita boleh katakan kat sini Mereka ni kata mereka tak suka golongan-golongan ni Mungkin mereka juga merasakan Golongan-golongan ini juga tidak menyukai mereka Merendahkan merendahkan, ha, Bukan tak suka Mer Merendah, pandangnya rendah Kau kata kalau jeling je banyak hujung-hujung hujung hujung mata ha. Uh, je. Contoh lah, me, me as a lecturer dulu student kan. Uh -huh. Macam mana nak tegur student ni? Badan dah lengguk-lengguk dah. Okay, tapi dia tetap pakai. Lecturer, uh, puan doktor. <laughs> ha, <senang laughs> kan? jadi kalau nak cakap kita tu gitu lah. Macam mana uh -huh. kan? Dan dia pakai... Pakai pakai Pake, bedak, bagaimana bag Umi menegur? Pakai bedak. Uh, oh, tuan Dia pakai bet. macam... Dan nak mula pakai... Ke arah itu? Uh, ke arah itu. Uh -uh. Lembutnya, gitunya. So kita mesti ajak dia makan, ajak dia minum. Ya oh Allah, awak punya krim muka ni ya kalah Umi Ah. Nanti nampak pula jadi macam perempuan pula. Awak nak jadi cikgu nanti murid-murid panggil cik macam mana. Ah. Okay. So, Faham. Cik kan susah nanti. Lagipun uh, tak kenalah gayanya pergi kuliah dengan muka yang berseri-seri semacam. Ajang tak sesuai. Tu. Oh, maknanya we bercakap lah. Kita bercakap, go. tapi sebab you are going to be a teacher. Right. You are the model. You are the contoh terbaik. Ha, jadi, kalau pakai kata orang dipakai itu yang ketat, yang... Ha, contoh mm -hmm. nampak body-body muscle lah semua tu ha, Kalau boleh tak payah. Ya Allah, Ini jadi macam bodybuilder lah lah ha, ha. Artinya kita kena mesra dengan dia. dia Dia masuk kuliah kita Dia faham kita Dia gurau kita Kita nampak kita belanja dia Kita puji dia Masya Allah untunglah Dapat ha. lecturer yang ini, memahami Ini kekuatan dan Betul ha, Tapi bergantung juga Kalau Umi bukan motivator Umi bukan counsellor Tak lepas juga Faham ha. Jadi upbringing kita ni pun Ilmu yang kita nak kongsi dengan dia tu pun Jangan buat dia rendah kita kena upkan dia supaya dia sedar lebih lagi yang benda itu. Dia beritu. sedarnya sentuh, bukan sedarnya hina. Menye menyedarkan dia mesti jadi sentuhan. Baik. Minyak je jelah. Umi, <laughs> tapi okay, bayangkan pula mereka dekat luar sana. Sebab hmm. saya saya juga ada rakan-rakan seperti itu. Hmm. Tetapi sekarang ni topik kita kepada transgender. Mereka ya. yang bertukar jantina hmm. ataupun mengubah keadaan fizikal tapi keadaan mereka yang pada awal-awal ini mula-mula hanya sekadar bertukar pakaian hmm. uh, lepas tu kemudian bertukar perasaan hmm. uh, itu yang kita akan ungkapkan kerana sebentar lagi juga uh, para penonton sekalian ada seorang tetamu yang akan berkongsikan kisah transgender sendiri Okay, kita akan kembali selepas sini transparency Kembali bersama dengan kami dalam transparansi. Memang isu yang uh, panas uh, di luar sana ada sedikit kekeliruan, tetapi dah ada uh, pemberitahuan di situ. Uh, tapi yang pastinya hari ini kita bercerita tentang transgender yang mana mereka ini mahu kembali ke pangkal jalan hmm. uh, dan supaya tidak kembali ke pakai jalan menjerumus ke sana juga. Okay. Um, ya, yeah, uh, jalan benar lah, jangan jalan sana. Jalan yang benar, <laughs> jalan yang benar. Jangan jalan Tapi ya. kita sebagai ahli keluarga, rakan-rakan masyarakat juga tidak boleh diskriminasikan mereka. Itu yang nak dia-dia Yes Kak. They need to be educated first Yes uh, Kita akan kongsikan cerita itu sebentar lagi Tentang kita perlu uh, educate sesama kita uh, Educate dekat luar sana No discrimination Cuma sekarang ini uh, Saya kebetulan ada rakan Yang telah berjumpa dengan seorang lagi rakan transgender di luar sana hmm. Nak berkongsikan pengalamannya Dia transgender ke orang lain? Dia transgender Okay, pas. Saksikan Intro okay nama saya Fi berusia 26 tahun berasal daripada Perak uh, berubah fizikal dari sejak daripada bangku sekolah lagi suka mendengar masa tu sekatan satu uh, a ada kawan-kawan juga kat sekolah yang lebih kurang sama juga kan itu itu lagi mendoronglah sebenarnya benda tu macam mana terfikir nak berubah apa semua kan benda tu bukannya terfikir nak berubah sebab benda ni daripada kecil lagi memang naluri tu memang tercipta macam tu. Oh, dengan penampilan sekarang ni memang sangat selesa Ah, ha, memang rasa macam diri saya yang se sebenar. Memang paling hebat sebenarnya adalah daripada family sendiri. Ah, ha, sebab sepatutnya bila saya macam ni, sepatutnya saya dapat dorongan daripada family yang saya rasa saya adalah orang dengan saya. Kan? Tapi bila kecaman tu daripada keluarga sendiri, itu yang rasa macam paling hebat sekali lah. Apabila hmm. Bila dihalau oleh abang, halau daripada rumah, kan? Kononnya macam kita ni tak guna lah macam tu kan? Dihalau kita. Sekarang ni, family dah ok dah, dah boleh terima dah. Ha, ambil masa juga lah untuk saya uh, membuka mata dia orang ha, untuk terima saya. Sekarang ni bila usia dah meningkat, kita dah tahu dah diri kita. Kita dah tahu macam mana kita nak letakkan diri kita dekat masyarakat kan? Jadi kalau kita buat baik dengan orang, saya rasa tak kira pun jantina macam mana pun kan. Orang boleh nilai kita daripada segi macam mana kita dengan orang lain. Aa, kan? So sekarang ni rata-rata orang yang saya kenal keliling-keliling semua anggap saya macam orang biasa. Dia orang tak ada rasa macam saya ni macam aa, orang yang macam pelik lah macam tu kan. dari awalnya masa kecil-kecil dulu terasa macam tu. Aa, sekarang tak lagi lah. Okey, Alhamdulillah semua orang keliling dari segi lelaki ke, perempuan ke, orang tua ke, budak ke, semua dah boleh terima macam Pembawakan diri itu pentinglah sebenarnya, cara kita present diri kita dengan orang kan Dari segi cara berpakaian, aa, macam mana kita bercakap dengan orang kan aa, Itulah macam saya cakap tadi, tepuk dada tanya selera kan, apa yang kita nak dalam hidup kita tu kan, kita bentuk benda tu kan aa, Itu yang saya dapat lah dia uh, perkongsian yang dikongsikan oleh Fee seorang lelaki yang kini uh, saya kalau tanya Fee lelaki ke perempuan saya rasa mungkin dia jawab perempuan. So itulah pengalaman yang dikongsikan oleh Fee. Uh, doktor nak komen apa, -apa tadi pasal okay. ada sebut pasal uh, keluarga. Keluarga ya. Yeah. Okey. Pertama apa yang sudah berlaku? Sudah berlaku. Hmm. Tetapi tidak boleh berhenti di situ. Kerana kita kata mengubah apa yang kita ada itu, yang Allah sudah bagi itu memang satu kesalahan. Uh -huh. Memang Allah tidak ada ruang kata no. Kata yes, mesti no. You jadilah macam mana lelaki, bertampan macam mana pun, perempuan jelita macam mana pun. Kalau dia perempuan, kalau dia jadi perempuan, sedihnya besok. Ini pengalaman berjumpa dengan jenis-jenis uh, maknya yang ada dalam dalam sesi ini. Uh -huh. Dia peluk. Uh -huh kami bersatuan wanita gini gini. Mintak mm -hmm. dia tolak pun, mi tahu dia bukan perempuan, dia tapi pakainya macam perempuan. Mm -hmm. So I said oh, sebab orang lain peluk, dia pun peluk. Ya, yeah. masa PKP. Jadi maknanya apa yang mi sentuh hanyalah umi umi uh, umi tak kisah awak pakai apa pun. Okay, Asalkan kerjanya bagus, perangainya bagus. Tapi sekali lagi ingat, kita beduk kita nak mati. Kita nak mati kalau kita jadi apa pun. Katalah yang lelaki jadi perempuan, matinya esok ada kira Allah yarham. Tidak kata Allah yarham. Mm. You bayang kalau sudah ada segala silikon benjol-benjol sana mm. sini mm. yang nak memandikan jenazah kita besok adalah lelaki. Mm. Yang perempuan tak boleh walaupun rupa sebiji lebih biji daripada perempuan. Mm. Tapi tetap lelaki. Dia tetap disebut Allah yarham dan dia tetap dimandikan oleh orang lelaki. lelaki. Ha, boleh bayang macam mana badan kita yang begitu seksa-seksa ni yang mm. ah ha, itu satu. Jadi dia menangis. Doktor oh uh, umi dia kata selama hari ni tak ada orang cakap tentang itu pada kami. Hmm. Ah, nampak Contoh, kita tak sentuh apa apa pun. tapi mereka kata okey you can go on. Okey. Tetapi ingat cara teguran uh, tu penting juga. Ha, ah, yeah. isinya, caranya, mm -hmm. poinnya macam mana nak masuk. Yang kata awak tak ingat nak mati ke apa. Oh tak ada, tak payah macam tu. Ya. Yeah. Ah, kita masuk santai Itu ah, sebab dia punya kalau jadi jadi kaunselor ke jadi motivator ke jadi jadi pendamping ke you must be very soft and sharp. Okey Umi hmm. itu sebab Umi kata ataupun memang Umi adalah orang kata memang seorang motivator seorang hmm. uh, speaker kaunselor tetapi bayangkan kita orang dekat luar sana ni kawan-kawan pun tak berapa nak pandai sangat hmm, hmm, uh, ibu bapa hmm. pun tak berapa uh, cerdik ilmu untuk menegur mereka-mereka ini. -mereka hmm, hmm. So apa komen uh, Umi kepada penonton dekat seluruh sana yang mungkin ada ahli keluarga ni how am i supposed to go them? inilah di antara kerja-kerja yang harus diberi fokus bukan hmm. pada pada mangsa saja kita upgrade dia punya keluarga punya environment. kita bagi skill pada dia mm -hmm. supaya bila anak tu balik anak tu welcome kalau nak berubah berubahnya santun jom kita solat jumaat jom kita pakai telukung Kita tak pakai telukung ke jom tak mm -hmm. muka kalau lelaki pakai lagi belikat ya uh, artinya mereka mesti dibagi kemahiran upgrade dia punya uh, kemahiran kemahiran mm -hmm. sama juga sahabat sebab itu kalau mereka yang sudah dedah peringkat uh, awal awal, awal dewasa misalnya atau mm -hmm. dia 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 biasanya dari remaja dah rasa dah Uh, kalau kita dapat tackle karakan sebaiknya sebayanya tu uh, uh, kita bagi kemahiran kemahiran how to say what to say how to make him close to you macam mana supaya dia boleh terbuka macam mana nak bagi kesempatan dia berubah yeah. uh, kalau tak ada ini mereka dianggap ganjil bila dianggap ganjil dipandang ganjil maka perkataannya pun ganjil-ganjil dipandang ganjil okey umi uh, kebetulan ibu sebut pasal uh, dipandang ganjil tu bayangkan eh bila ada dekat luar sana mereka ni yang dah transgender mereka yang dah berubah yeah. yang lelakinya jadi perempuan yang perempuan menjadi dah berubah lelaki. tak nampak pun macam perempuan memang nampak laki betul lah mm, mm. Uh, tetapi kita sebagai kawan mm. nak mendampingi mereka mm. untuk orang kata ialah nak jadi yang baik kena ada kawan-kawan yang baik kononnya kita pun kononlah perasaan baik pun kan mm. tapi disebabkan bila kita berdampingan dengan mereka terus kita dilabelkan ah tu girlfriend dia lah tu mm. yang lelaki elok sejati ni nak nak mendampingi mereka yang transgender ni ah tu mesti boyfriend dia okay. Dalam artikel kita discriminate kepada rakan ataupun keluarga hmm. itu macam mana pula? Itulah punca kenapa sebab masyarakatnya tidak didedanduh. Masyarakatnya tidak dididik. Kawan-kawan hmm. tidak terasuh, kampusnya tidak terasuh. Semua pandang yang Maknyah-maknyah ni semua pandang. Mm, mm. Jadi dia orang berdua, bertiga, berdua, bertiga, hmm. berdua, bertiga hmm. tak kawan dengan orang lain. Sebab orang lain anggap mereka tu dah macam alien. Nampak tak? Kerana kalau di kamp yang banyak sekali pemewahnya di, kamp di kampus uh -huh. maka kita tak didik warga kampus macam mana right. nak asuh kita tak didik penceramah macam mana nak nak close dengan mereka Betul? Biasanya bila you rapat, bila you sayang, saya ada student, dia pakai berus tu sampai tiga. Berus besar ni. Brush besar? Yang saya bagi Umi satu. <laughs> okay? Baju bunga-bunga. Ya Allah hebatnya anak Umi ni. Baju, kalah baju Umi Umi tak ada, tak ada warna ni. Banyak no, sikit. Dah macam taman bunga jalan. Yeah. Artinya dia dengan gelak, dengan sant santunnya, minta berus. Umi tak ada berus buat satu eh. Satu dah lah kenapa. Oh, dua? Ambil, kita ambil satu-satu daripada mereka. Lepas Amerika. tu sentuh. Amen I sentuh tu tidak membuat dia terhina. Hmm. Sentuh tu tidak membuat dia rasa jauh dari kita. Ni Umi ni mesti perli ni. Tak. Kita tahu dia transit. Kita tahu dia dia jenisnya tapi kita tak tengok jenisnya tu dulu. Kita tengok kemanusiaan tu dulu. Kemahiran tu dulu. Apa kita kata hubungan kita dengan dia dulu? Iya. Yeah. Nampak tak? Bila hubungan dengan kita tu cantik. Kita nak nak bawa dia hubung dengan Tuhan. Awak ni cantik ya, am. Ya Allah. Masya-Allah. Puji begitu, begitu. Puji-pujian itu juga dapat memberikan semangat kepada mereka Dia dah tak terbuka dia, matanya. Iya, rapat dengan kita. Ada orang nak perhati kita. Ada orang nak rapat dengan kita. Nampak tak? Baik. Okey, Umi. Baik, sebentar lagi kita akan kembali. Kita akan berhenti berehat seketika, boleh Umi yeah, ya. Problem. Oh, seronok sangat ni saya pun <laughs> Tapi jangan lupa bagaimanakah peng, uh, tugasan kita apabila mereka ini berhijrah kembali ke pangkal jalan. Ya. Yeah. Cuba selepas ini. So far bagi saya, saya boleh terima kalau tak, tak ada masalah dengan saya tapi sebagai kawan, kita kena jalankan tanggungjawab sebagai kawan bagi teguran dan sebagainya lah. Ha, uh, open je, saya terima lah. Tapi dengan syarat lah, maksudnya dia bukan ha, uh, berlebih-lebihan lah. Maksudnya dia just macam naluri dia je. Tapi pemakaian dia still lelaki lah. Bergantung pada Uh, karakter tu sendirilah. Kalau dia terlalu uh, berlebih sangat, memang saya tak selesa lah. Saya tak ada masalah. Saya selesa kalau selagi tak ada yang apa-apa tindakan ataupun yang melampaui batas lah. sebenarnya lebih kepada pengaruh lah. Pengaruh mana yang lebih kuat? Mungkin kalau pengaruh rakan-rakan yang lebih kuat dia ke arah rakan mana yang dipilih? Uh, ya, saya setuju. Maknanya mungkin melibatkan rakan-rakan dia atau melibatkan keinginan dia atau melibatkan suasana environment di kawasan dia. Ya, saya setuju sebab kita sedia maklum bahawa agama Islam ni menitik beratkan tentang uh, kerohanian dan kebaikan. Kalau kita mendalami agama Islam, insya-Allah sebenarnya kita lebih mengenali diri kita dan kita tahu hak dan kedudukan kita yang sebenar. Kembali lagi bersama dengan kami dalam transparansi dan uh, berkenaan dengan apa yang diberikan oleh rakan-rakan di luar sana. Saya pasti semua agama pun menolak tentang uh, transgender ini dan masih lagi bercerita tentang mencari jalan pulang. Okay. Uh, doktor mm -hmm. uh, ataupun Umi lah. <laughs> terkejap, umi, terkejap, Sebab terkejap, bila, terkejap, bila terkejap. tengok soalan macam, okey serius. Tapi bila bila tengok Umi, Umi. <laughs> okey, Umi uh, bila mereka ni kan, iyalah uh, bila mungkin ini adalah pertama kali mereka mendengar kata-kata untuk mereka. Mm. No judgemental, you, you, you. Dari awal lagi Umi, very positif terhadap mereka berikan kasih sayang tumpuan adakah terlambat untuk mereka berubah okey pertama sebagai hamba Allah okay? sebagai orang yang diciptakan dan yang menciptakan sebab itu prinsip pertama dengan pegang kita dicipta kita dibuat, ada pembuat. Kita di, dijadikan hidup, dibenarkan hidup, dibenarkan besar kerana ada kuasa yang bagi kita hidup, ada kuasa bagi kita benar. Uh -huh. Bagi membesarkan kita dan akhirnya kita jadi apa yang kita ada sekarang. Right. Bermakna kalau kita kata kalau cawan ni ada pembuatnya, betul? Uh -huh, uh -huh. tidak cawan ni tak jalan ke sini, yeah. betul? makanya kalau saya maknanya kita tahu ada pembuatnya maka kita ni kena tahu siapa pembuat kita siapa pencipta kita maka itu tu kita kata asas utama ialah kenal siapa bos kita who is our big boss di pejabat bos di atas tu ada big boss hmm. kalau big boss itu besar dalam hati kita okey kita mampu nak kawal diri tapi bila tak dapat ilmu yang tentang nak bagi tahu siapa bos itu, mak tak bagi tahu, kawan tak bagi tahu, cikgu tak apa tak bagi tahu sebab anak-anak ramai tak tahu tuan. Uh -huh. Sebab bila tanya siapa yang awak sayang, mak saya, ayah saya, tok saya, isteri saya. Tak ada uh -huh. kata sayang Allah, sayang Rasulullah contohnya. Maka kalau konsep cepat dan terlambat, boss up there atau big boss kita tak pernah tolak semua taubat. Tak mm. kalau siapa nak jadi baik bila-bila pun. Tidak ada tarikh tutup, tidak ada tarikh tamat ada kira siapa walaupun ada lelaki, perempuan, transgender. Siapa dia, siapa siapa? Sebab Allah cipta semua ini untuk kita balik jumpa dia. Mm. Sebab itu kalau kita surah Ashyam kata aku aku bagi kamu, aku ilhamkan kebaikan, aku ilhamkan keburukan supaya dua-dua ni balik kat aku. Balik, mm. jangan tak balik sebab kita ni given kita ini dicipta maka orang yang kita kena terima kasih banyak ialah pencipta kalau umi pakai baju umi pakai tudung lawalah tudung umi umi kena terima kasih pada yang buat tudung mm -hmm. jadi maknanya kita tak ada sakit kena nanti dia kita tak marah kita tak ikut tak tak lawan apa yang dia larang jadi kekuatan itulah kekuatan bukan saja tahu Tuhan mm -hmm. apa yang Umi baca apa yang faham, apa yang jumpa orang-orang ni kau yeah. cakap pasal agama mi tak payah cakap pasal agama kita tahu dosa Away. Ha, kalau kita itu kata dia dalam family lah. Ha. Sialunya. Kami tahu dosa. Kami tahu dosa. Thought so, to do. Allah pun tahu kami contohnya. Maka itu tak cukup untuk dia rasa aku ni dicipta. Maka kalau aku dicipta, maka orang pertama yang aku kena sayang, yang aku kena ikut, yang aku kena akur ialah yang buat aku. Dia boleh hidupkan aku, dia boleh matikan aku. Mm -hmm. Nampak tak? Jadi kalau dia ada tuan big boss ini, jadi nak balik tu senang. Aku nak balik jumpa big boss. Okay. Dipermudahkan Aku nak balik jumpa Big Boss Sebab Big Boss dah bagi aku macam-macam Bagi aku pangkat Bagi aku hidup Bagi aku kereta Bagi aku cantik Bagi aku boleh buat macam-macam Tapi yang aku buat ni Melawan Bos hmm. Kalau di pejabat Lawan Bos kena berhenti Kena warning Tak dapat kerja Tak dapat gaji jadi tak, kalau kita lawan big boss, kita juga takut tak ada boleh bernafas lagi. Kita tak ada rezeki lagi. Dan susah di kebudahan itu, utama di waktu saat kematian itu. Artinya kita kata, kalau kita tak nak, kalau kita tidak ada dalam perancangan hidup kita, nak balik jumpa bos, uh -huh. kita tidak berusaha cari jalan. Maka nak taubat itu setelah kita jumpa balik Big Boss mm -hmm. dan kita nak jadi kawan baik Big Boss, kita nak jadi Okey. Oh yang disayangi. Saya saya ya. ni saya memang nak kembali. Maknanya saya memang nak berubah. Yep. Okey. Mm -hmm. Saya saya wakil anda kat luar sanilah ya. Uh, saya seorang transgender, saya nak berubah. berubah. Tapi mm -hmm. saya tahu contohnya sedangkan kalau ada tattoo sebelum ini ah mm. uh, kalau nak hilangkan tak mungkin akan memudaratkan. Yeah. Memandangkan saya telah berubah, mm. berubah dari segi dalaman fizikal mm. tetapi dan saya memang nak kembali kepada big boss saya mm. ini. Tetapi saya tidak mampu untuk membuang, nak buang tatu, nak buang membuang tatu, membu apa benda yang saya dah tambah, apa pun mm. yang saya dah kurang mm. tu mm. untuk uh, dari segi fizikal tu. Okey sebab itu kita kata tatu boleh pergi bekas tawaf sa'i tatu tak jadi apa masalah. Hmm. Artinya kita kata yang Allah tengok apa niat kamu. Yang Allah tengok apa usaha kamu. Yang Allah tengok kamu hujungnya nak ke mana. Sebab awal-awal tu kita dah mengundaratkan diri. Lepas tu kita ah, nak berubah ni, jangan, mu, mengundaratkan lagi. Seri nak bunuh berapa orang ramai, Ya Mak. Hmm. Tapi bila Allah kata, sebab tu dia banyak menangis. Nabi kata, kamu adalah calon syurga. Tiga kali dia bagi tahu kamu adalah calon syurga. Maknanya, sudah dibagi sebagai calon syurga, maknanya dia tak tengok apa di belakang. Kamu Baik. jangan melihat ke belakang, tapi bawa, tengoklah ke depan. Kamu nak ke mana? Yang nak bertaubat tadi, tengok ke depan. Jangan gustan. Aa, ada pengalaman uh, yang dah jumpa dengan orang yang dah ada macam-macam ni mm -hmm. dia boleh buat kalau silikon boleh buang tak ada masalah okey okey kalau tatu tak ada masalah tak payah tak payah aku kikis dah boleh pergi sangi bagi tak ada masalah Allah terima semua right. sebab Allah sangat mengetahui apa yang ada yang boleh dibuang-buang kalau ada yang silikon sini sini mm. sini tanggalkan aja insyaallah tak ada masalah Kekuatan yang, yang nak diangkat ialah macam mana kita nak melangkah untuk menuju kepada yang namanya tadi balik kepada fitrah tadi. Balik kepada nak, nak bertawabat, balik nak hijrah tadi. Mm -hmm. Sebab itu, itu matlamat besar dan mesti ada orang keliling. Orang keliling yang support. Yeah. Mak ayahnya, adik-beradiknya, kawannya, sahabatnya, cikgunya. Dan dia mesti ada mentor. Hmm. Ada orang yang dia boleh ngadu. Allah mi tak boleh buat macam ni. Mana larat buat puasa macam ni, ni asap macam tu macam so, ni. Kalau, so kalau macam tu saya boleh tanyakan kepada Umi. Umi sudi tak uh, adakah kalau ada penonton dekat luar sana mahu jadikan Umi mentor? Boleh tak ada masalah. Ya atau tidak? Ya. Ya. Yeah. Yeah, boleh je. Boleh kita terus masuk ke segmen mm. ya yeah atau tidak. <laughs> Sebab lazy Umi, uh, dalam setiap uh, minggu kita ada segmen soalan awesome. Soalan-soalan okay. soalan di luar jangkaan. Okay. Uh, tapi uh, pen, uh, tetamu hanya perlu menjawab ya yeah atau tidak. Okey. Okey. Boleh Umi bersedia ya Umi ya. Okey. Oish tak sabar nampaknya Quran ya untuk segmen ni ya. <laughs> Okey. <laughs> Umi Um, ada kalang, ada kenalan di golong di kalangan transgender? Ada? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Okay, yeah. yeah. Okey. Pernah tak uh, Umi dikacau oleh transgender ini sepanjang umi awal-awal tu. Dia bukan ya atau tidak. <laughs> dia dia bila kacau tu negatif ke positif? Ah uh, yang positif lah. Uh, kalau uh, kacau positif dia nak share. Ah uh, ah. Uh. Uh, itu pun kita ambil kita kata ambil masa kita contohnya. Okay. Dia nak berkongsi, dia nak minta pendapat, itu pun itu pun kita kata kacau juga lah kalau uh, negatif. Okeylah anggaplah macam ni. Adalah. Uh, Iyalah. Ya. Uh, yeah. Ah ya ya ya. Baru saya cakap konon lah macam kuku -kuk dah bertukar, abang-abang -ab pergi -ab ni macam kacau. Eh. Ya. Ya, okey sebab kacau tadi <silence> sambung <mana>? sambung. <silence> Okey terus. Okey. Um sebenarnya golongan transgender ini terutamanya lah yang uh, lelaki berubah kepada wanita ini lebih cantik dari wanita yang asli. So, so. So, yeah. So, so. Yeah. Ya. Yeah. Yeah. Aduh. Ah, uh, sekejap. Mana Hayat Marnih? Tacap. Okey. Ah, okay. uh, pernah tak uh, doktor ataupun umi menyisihkan golongan ini? Tidak. Kalaulah umi berada dalam tubuh seorang transgender. Hmm. Okey. Umi akan akan buang atau tambah aset ataupun tidak? Pertama kita ya. Ya ya ya. Ubah-ubah. Nak, nak sambung sikit? Uh. Maknanya ubah untuk balik ke fitrah. Ya. Yeah. Itu jawapan yang kita cari. Terima kasih Umi. Kejap lagi kita akan kembali selepas ini kerana kita nak berkongsi kata tentang tanggungjawab kita kepada mereka di luar sana. Come back after this transparency. pihak yang berkenaan tu kita kalau boleh jangan wujudkan lagi benda-benda ni dan jangan membenarkan mereka ni uh, lebih berluasa sebab benda-benda ni adalah akan menyebabkan gejala-gejala yang lebih negatif kan uh, sebab macam saya saya ada anak of course saya akan rasa macam benda ni sangat-sangat memang membimbangkanlah Oh, tak perlu. Saya rasa tak perlu. Tapi kalau boleh, kita bawa dia ke arah yang lebih baiklah. Kita tegur dengan cara baik. Dia orang ni sebenarnya dia orang boleh ditegur. Sebab saya pun ada kawan yang begini. Tapi bila kita tegur dia, okey. Dia boleh terima. Jangan cara yang kasar. Ha, macam tu je lah. Ya, yeah, saya setuju dengan rakan kita Azlina dari itu. Jangan sisihkan mereka kita bawa mereka ke arah kebaikan insyaallah mereka boleh terima nak pula daripada kawan rapat dan keluarga kalau kita sisih kita bukan manusia ya yeah. kucing bagi kita tak boleh tolak pakai kaki kok oh. oh, tak boleh tapi terkejut <laughs> Anda tahu kucing. eh kucing kucing contoh contoh okey baik okay. Uh, kita dah sampai ke segmen yang terakhir ni kita bercerita tentang tanggungjawab daripada awal-awal tadi kita dah uh, apa ungkapkan sikit kekeliruan yang ada tentang transgender ini uh, kembali uh, mencari jalan pulang dan then sekarang ni kita dah cerita pasal diskriminasi dan pastinya saat ini tanggungjawab kita sebagai sahabat, uh, mungkin keluarga, ibu bapa dekat luar sana dan pastinya masyarakat juga. Masyarakat, yes. Sebagai motivator, uh, pendakwa, hmm. Umi, oh. kawan. <laughs> okay, Ramai okay, okay. okay. ha, Umi ni kan. Macam mana macam mana Umi nak cerita pasal tanggungjawab kita kepada mereka ni? Pertama dia mereka adalah kalau kita zaman ambil load ada maknanya sejarahnya sudah sangat panjang uh -huh. maknanya memang ada di bumi ini yang kriterianya begitu untuk melihat kita yang ada ilmu pakai tak ilmunya uh -huh. yang ada kemahiran pakai tak kemahirannya yang jadi mak ayah rasa-rasa nak bawa anak syurga ke kedok yang ada kawan-kawan nak terjun masuk lubuk ke nak terjun masuk pentas contohnya uh -huh. artinya sekali lagi selagi masyarakat tidak didedahkan the how kita didedahkan the what. The I what. Ini orang ni, orang ni, orang ni, orang ni. Tapi how-nya tak ada. What lah you, huh, what lah you. what? Kan? Why you like this? Why? Kenapa buat macam ni? Kenapa jadi macam ni? Kenapa, kenapa, kenapa? Tapi tak ada. Apa cara how nak how bantu? Ha, sebab itu kalau di kampus pun, kebanyakannya dipandang, sebab jadi seronggok je. Dia berdua, bertiga, berdua, bertiga, berdua, bertiga. Di mana-mana mereka seolah-olah mereka sudah klik themselves dan tak boleh klik dengan orang lain. Hmm. Uh -huh. Nampak tak? Itulah kelemahan kita kata sedangkan pengaruh sosial tu sangat besar. Uh -huh. Kalau dulu-dulu satu kampung tahu anak siapa anak siapa. Sebab itu tak meragam. Kita sekarang jiran tak tahu anaknya besar mana. Contoh Contoh. Sebab itu kita kata pertama tidak ada pendedahan secara secara berkala, secara secara serius nak bantu. Tak ada. Mostly NGO yang gerakkan. Kalau ada pun uh -huh. agensi-agensi buat lepas batuk di tangga. Engkau, uh -huh. Aku dah tolong dah. Dia jadi tak ada. Sudah. Macam bagi usahawan lah. Bagi yeah. modal. Kalah. Okey. Aku dah bagi bantu. Tak jadi dah. Tak boleh gitu. Dengan mereka tak boleh gitu. Sebab itu kita kata nak jumpa balik jalan pulang ini, jalan itu sangatlah berliku. Dan sangatlah licin. Sebab itu bila kamu di atas, kamu nak ke bawah ni licin tu. Oh. Kalau kamu tak buat apa-apa, kamu gelonso mati tu. Oh. Siapa nak angkat? Maka kekuatan yang kita nak angkat sekarang ialah mereka lah sebahagian dari kita. Hmm. Bila kita bila sebahagian dari kita, tugas kita ialah bantu. Bukan hina, bukan sakit, bukan sakit jangan, hati. Jangan, kalau boleh, kalau boleh jangan, jangan lah macam asingkan. cerita dekat sosial media saja. Saya rasa lebih baik berjumpa. Uh, in fact, Umi pernah terus berjumpa dengan kalangan mereka ni. Betul berjumpalah arti kata gini kita jumpa bukan untuk nak dakwah dia nak dakwah apa jumpa sebab nak kenal nak rapat tu saja memahami mereka faham mereka yeah. sebab itu kita penuhi keperluan keperluan yang, yang mampu sebab itu yang dia kata bila jumpa uh, kata yang dia peluk dia kata mm -hmm. masa hidup ni you all boleh pakai apa you all nak pakai you all boleh buat apa nak buat nak, nak tampal apa boleh tampal mm -hmm. tapi nak mati besok siapa nak bukanya? siapa yang nak mandikan kamu siapa yang nak nak kapan dengan kamu Semua orang lelaki sebab tetap pakai binti, tak ada pakai binti dah. Ya. Yeah. Ha, contohnya. Nak masuk bilik air, macam mana you nak masuk bilik air perempuan? Tapi itu dari Contoh, yeah. dari segi sosialnya sebab tak ada tak ada uh, kita kata rasa yakin yang mereka tak usik kita. Uh, yang adanya buruk sangka buruk sangka, buru sangka Baik sangkanya sikit no? Sebab itu bila sebut transgender, dia sebut gay, dia sebut apa semua cerita sexual. Sedangkan seks itu 10 point. Kita kata 10% je, itu pun ketika mereka dalam keadaan jelaru. Mm -hmm. ha, sebab jika kata -kata kita kata-kata tadi ada perkataan gender. Gender. Uh, in, uh, apa tadi? Uh, Lepas tu, bantu saya. Okey. Individual disorder. Bukan. Identity disorder. Bukan. Identity gender, Masya ha. Allah. Gender. gender <laughs> i maafkan kami. GID. Uh, gender. gender in, uh, identity disorder. Ha. Maknanya kita ada orang-orang yang begitu. Mm -hmm. Ada orang yang memang kita kata ada ada mental disorder, ada emotional disorder, ada eating disorder, ada uh, sleeping disorder. Semuanya. Maka ini juga gender identity gender identity disorder juga ada. Mm -hmm. Tapi tidak semua mereka ini termasuk dalam kluster disorder tu, yeah. celaru tu. Yeah. Tapi most of them celarulah. Yeah. Sebab itu nak balik jalan pulang ni kita kena kurangkan celaru tu dulu. Sama dari segi medical, sama dari segi kesihatan, dari segi agama, dari segi sosial, dari segi masyarakat. Kekuatan ini, ini yang nak dibangun Baik Contoh Jumpa seorang yang sudah pun mewar me, me, warkan ke TV Dan dia nak berjauh Dia nak balik Dia nak balik dah Sudah mm. tukar dah baju dah, dah pakai jubah mm. dan sebagainya mm. Tapi sebab tak ada sokongan Tak ada sokongan si, yes. Tiga bulan ke dua bulan Lepas itu dah balik me, Saya dah jadi macam saya balik Sebab pertama tak ada sokongan Mak ayah tak kisah apa Kawan pun buat tak tahu je Nampak tak Dia, dia masih ada banyak duit Sebab dia yeah. peniaga mm -hmm. Maka dia kata hidup saya Very boring Very dull Akhirnya sebab tak ada yang bimbing untuk dibuat, buat, buat ibadah, tak ada yang zikirnya, apa benda tak ada kem-kem untuk bantu dia mm -hmm. dari segi ilmu agamanya, jadi akhirnya dia balik. So tadi mm -hmm. uh, Umi ada sebut juga tidak ada kawan yang macam, uh, contoh yeah. yang mm -hmm. Umi berikan tidak ada kawan, tidak ada ahli keluarga sendiri. Mm -hmm. So, uh, so kita sebagai ahli keluarga, mm -hmm. uh, katalah Umi sendiri sebagai uh, ada anak mm -hmm. uh, di luar sana yang saya ada abang, mm -hmm. saya ada adik mm -hmm. uh, perempuan mm -hmm. mungkinnya. Uh, tanggungjawab saya saya kena tetap memberikan sokongan penuh. Walaupun orang luar akan memberi ke kecaman, apalah mak bapak di ni. Ha, sebab tu kan? mak bapak sebelum bagi sokongan tu dia mesti ada ilmunya. Mesti hmm. ada kemahirannya. Mesti berunding dengan orang-orang yang ada ilmu ni, what should I do? minta bantuan, minta doa, minta bantuan, minta air penawar, minta doktor, minta sukarelawan, minta pusat latihan, hmm. pusat dakwah. Ha ini maknanya link dia mesti besar. Baik. Supaya kita dapat dapat Bantuk dia dalam segala segi. Bukan tukar baju je. Jangan yeah. berhenti tukar akidah dia. Tukar tukar keyakinan dia. Tukar kekuatan iman dia. Itu kekuatan. Sebab. Ma Macam Umi cakap tadi lah. Ajaklah bila dalam keluarga. Ajaklah. Jom-jom semayan Jumaat. Jom kita jemaah. Ha, ikut terlekung ataupun kain perikat yang whatever, yes. ha, Ataupun kita kata pasanglah CD. Pasanglah YouTube. Yang boleh bawa dia. Bawa dia. Bawa dia. dia rumah ke dalam kereta. Jangan lagu pampung-pampung je. Aku TikTok. Uh, jari, jari. artinya <laughs> kita sentiasa bergerak itu dengan tujuan nak bantu dia. Baik. Uh, bukan ada musimnya ala raya bolehlah tak raya ada musim sebab dia sakit. Sebab kita disorder. Disorder maknanya celaru. Bila celaru, dia keliru. Bila keliru, kalau tak ada yang nak jelaskan, dia akan kekal keliru dan akhirnya dia membuat kepahaman uh, Allah bagi. Baik. Ini Allah buat. Bukan kita nak pun. Masya-Allah banyak-banyak yang kami uh, pelajari pelajari juga pada hari ini. Thank you so much. Terima kasih Saka. kepada Dr. Rubiah Khair Hamzah ataupun lebih mesra dipanggil Umi. Uh, diharapkan anda di luar sana uh, terbuka uh, dan orang kata mendampingi mereka dengan ilmu yang dikongsikan pada hari ini. Terima kasih sekali lagi Umi. Sama, -sama. insya-Allah. Kepada anda di luar sana <laughs> jangan lupa minggu hadapan dengan isu dan juga topik lebih panas. Pastikan anda terus menyaksikan transparansi Saifazana. Bye bye.